You tahu tak yang you dah bawa banyak masalah to my family? Dah hancurkan hidup orang, lepas tu boleh buat bodoh kan? Kalau you nak stay dalam projek ni, you stay dalam bungalow ni malam ni. Kalau tidak, I boleh hantar you balik mana-mana Shirley ataupun I hantar you terus ke airport, you terus balik KL dan I tak nak tengok muka you lagi. You make your decision, boleh? Kalau L betul-betul nak ambil hati Umi, L kena kahwin dengan Zara.